kebakaran bermula daripada ruang tamu, rumah tamu lah. Kesukaran kita pada operasi ini adalah rumah ini dibina daripada rumah daripada bahan yang mudah terbakar lah, kayu, dan dalam kedudukan yang satu tu dibagi empat, tidak ada party wall rumah dan rumah sewa ni lah, tak ada pembahagi, jadi mudah merebak. Kita juga telah menyelamatkan sekeliling rumah lah, ada lebih kurang empat pintu rumah, sama ada dua pintu di bahagian belakang, kiri satu dan kanan satu, daripada duduk terbakar. Mangsa duduk di rumah yang itu? Yang rumah pertama. Mangsa di rumah pertama. Duduk dalam kandas. Kerana saya percaya mereka ini cuba untuk keluar melalui pintu belakang. Tapi apabila kita siasat, pintu belakang telah berkunci daripada luar. Kunci daripada luar dan terdapat di hadapan pintu terdapat halangan, iaitu terdapat ada sebiji motor lah.